Baik, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dalam video ni saya nak tunjukkan bagaimana uh, untuk anda create invoice ataupun uh, create purchase order. Okey, jom kita mulakan. Okey, yang pertama sekali anda nampak bahagian atas sekali ni di bahagian enter order number. Ini adalah untuk anda masukkan order number anda. Jika order number anda masuk salah, akan keluar warning kat sini. Contohnya sebagai saya letakkan S1. So dia akan bagi tahu warning, this is not a sale or code order. So salah. So anda kena masukkan order number yang betul. Okay. So bila anda masukkan order number kat sini, okay, anda akan nampak details semua ni akan pop up daripada apa yang anda key in sebelum ni. Okay. Sebelum tu saya nak ajar anda macam mana untuk anda tukar logo. Tukar logo company anda boleh pergi ke sini. Okey, pergi ke sini, anda right click mouse, klik kanan. Okey, change picture. Anda boleh change picture, anda boleh dapatkan daripada anda punya pen drive ataupun laptop, desktop. Okey, ataupun anda boleh cari daripada online. Okey. So maklumat anda yang anda masuk pada mula-mula EAS ni akan keluar di sini. Okey. Nama syarikat, alamat, GST number. Okey. Lepas tu dia akan keluar nombor invoice. Okey. So kat sini adalah information mengenai anda punya customer. Okey, customer, contact number, email. Anda boleh custom Contohnya macam anda nak tukar yang ni, anda tak nak letak contact, anda nak letak benda lain, sales ke GST number ke kan, anda boleh tukar kat sini, anda boleh custom. Sama juga kat sini, sama juga sini, sama juga sini, sama juga dekat bahagian-bahagian tajuk-tajuk ni anda boleh custom. Okey, ni pun sama. Okey, boleh custom. So dekat bawah ni adalah anda punya invoice detail lah, product ID, description, quantity, unit price, unit discount, tax. Okay, after tax. Okay, lepas tu ni dia punya total dia. Okay, so ni adalah rupa dia, invoice yang anda akan terima. Kalau anda nak tukar ni, tukar P002, tak ada, so ada P001 saja. Kalau anda nak tukar quotation, kalau anda ada buat quotation sebelum ni, anda nak letak quotation, anda boleh letak je order number untuk quotation tersebut. Okay. Okay, di sebelah kanan ni, okay, anda boleh lihat ada satu table. Okay, table ni adalah maklumat ataupun maklumat untuk anda sebelum anda print invoice ni. Kalau anda print invoice ni tak berjaya, maksudnya ada masalah dekat bahagian inventory. Okay, maksudnya inventory anda, maksudnya stok anda tak cukup untuk jual barang ni ke customer. Okay, faham Contohnya macam ni lah, baju jubah tu. Okey, contohnya baju jubah tu dekat dalam tangan anda ada 10 saja, tapi customer nak beli 11. Okey, anda key in dalam order 11. Okey, so dekat sini dia akan keluar inventory flag ni, dia akan keluar pangkah. Dia akan pangkah warna merah. Maksudnya produk tu tak cukup. So anda tak boleh proceed untuk hantar invoice ni dekat customer. Okay, so kalau kes macam ni, inventory anda cukup. So anda punya inventory flag dia right, warna hijau kan. So cukup, anda boleh print out invoice ni. Okay, satu lagi contoh. Katakanlah barang yang saya nak hantar ni, saya nak jual ni pada 5 Mac 5 Mac. Dan pada 5 Mac ni barang saya ngam-ngam je.
Okey, maksudnya ngam-ngam tu ada 23 unit je dekat dalam store. Okey, dia akan keluar right juga. Right juga. Tapi anda kata kalau barang saya tu tak cukup dah, kosong, tapi supplier saya nak hantar barang pada 5 Mac ni. Okey, maksudnya barang nak sampai hari ni, barang nak sampai hari ni, tapi dekat dalam store dah habis barang tu. Dekat inventory flag ni dia akan keluar simbol tanda seru. Tanda seru warna kuning. So maksudnya barang akan sampai hari ni, cuma lambat sikit. Anda kena follow up betul-betul dengan supplier ataupun dengan anda punya pembekal lah. Dan yang kes ketiga, inventory flag ni memang pangkah langsung. Maksudnya barang anda nak keluar hari ni, anda nak jual barang kat customer 5 hari bulan Mac, tapi barang daripada supplier sampai 7 Mac, ataupun 6 Mac. Memang tak ada barang hari ni, so dia akan pangkah sini. Okey, seterusnya kita lihat pula purchase order. Purchase order pun sama juga. Anda boleh tukar image ni. So kat sini order number anda boleh tukar. Sama juga kalau anda masuk salah nak order number, dia akan keluar satu warning. Dia akan keluar purchase order. Ini pun anda boleh custom. Sorry ni. Ni anda boleh custom. Ini adalah dia punya details. Total. Ni sambungan dia. Kalau banyak item dia akan sambung kat sini. So kita pergi dekat bahagian invoice. Saya nak tunjukkan anda macam mana untuk anda print out invoice. Sekarang ni saya nak tunjukkan kepada anda bagaimana untuk kita print invoice ni. Kita mulakan dengan langkah pertama. Langkah pertama, kita pergi ke bahagian file. Mula-mula kita kena convert dulu, ke PDF. Pergi ke file, save as. Pilih mana-mana location yang anda nak letakkan. Saya pilih desktop. Namakan invoice tu. Saya namakan contohnya invoice 1. Tukar save as type, tukar ni pada PDF. Jika tiada PDF, anda kena masukkan PDF dalam anda punya Microsoft Excel. Lepas tu anda tekan desktop, anda tekan save. Dan siap anda punya invoice dalam bentuk PDF dan anda boleh print daripada sini. Semak dulu. Lepas dah semak, anda boleh terus print. Pilih printer dan anda tekan print. Kalau anda nak color, anda boleh pergi ke bahagian properties ataupun advanced. Anda boleh pilih untuk color dan anda tekan print. Sekian saja tutorial untuk invoice dan purchase order. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.